Selamat pagi semua murid-murid Cikgu Su. Semua sehat? Oke, bagus. Cikgu harap murid-murid semua sudah bersedia untuk mengikuti kelas kita pada hari ini. Dan mesti bersemangat. Oke. Sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu mau tanya dulu, siapa yang suka memasak? Angkat tangan. Yang pandai memasak? Angkat tangan. Oke, ada. Oke, bagus. Bagus. Jadi, kenapa Cikgu tanya itu? Sebab untuk kita yang suka memasak dan mau belajar memasak, kita kena tahu apa alatan dan bahan yang kita gunakan untuk memasak. Di mana kita memasak? Di dapur. Oke. Kita perlu tahu apa bahan-bahan dan alatan yang kita perlu gunakan untuk memasak di dapur. Jadi, tanpa membuang masa, Cikgu akan memperkenalkan alatan-alatan memasak dan bahan-bahan untuk memasak. Bahan-bahan kita belajar hari ini ada 6 bahan kering. 6 bahan kering yang terdapat di dapur dan juga alat-alatan yang asas 6 juga untuk kita belajar pada hari ini. Jadi di akhir pembelajaran kita, Cikgu harap semua murid-murid dapat tahu sekurang-kurangnya 3 daripada bahan kering dan 3 daripada alatan untuk memasak. Jadi mari kita tengok apa alatan pertama yang kita belajar hari ini. Oke, ini alatan pertama kita. Ini adalah kuali. Coba ikut Cikgu sebut kuali. Oke, kuali ini ada bermacam-macam bentuk dan bermacam-macam size. Yang Cikgu bawa ini adalah kuali yang bersaiz kecil. Ada size yang besar. Biasanya orang guna untuk memasak kuantiti yang banyak. Oke, ini adalah kuali. Oke, seterusnya, kalau kita ada kuali, kita mesti ada sudip. Ya, untuk memasak kita perlu sudip dan juga kuali. Sudip pun ada bermacam jenis. Ini sudip. Sudip ada yang besi dan ada yang jenis kayu. Ada besi, ada yang kayu, ada juga yang jenis silikon. Ada banyak jenis. Jadi ini adalah sudip. Oke, bagus. Seterusnya, alatan yang ketiga adalah pisau. Pisau pun ada banyak jenis kan. Ada yang besar, ada yang untuk potong daging mesti dia guna pisau yang besar. Ini pisau yang kecil Cikgu bawa dan pisau ini sangat berbahaya. Kita mesti guna dengan berhati-hati sebab dia sangat tajam. Oke, pisau sebut dengan Cikgu pisau. Oke, bagus. Kalau kita ada pisau, kita mesti ada papan pemotong. Ya, pisau dan papan pemotong. Dia mesti ada kawan. Kalau kita memotong mesti ada pisau dan papan memotong. Oke. Yang seterusnya, kita ada apa ini? Apa yang Cikgu pegang nih? Alatan yang kelima dan yang keenam. Kita ada pinggan. Sebut dengan Cikgu pinggan. Oke, ini adalah pinggan kalau kita mau menghidang makanan, kan? Oke. Dan yang ini adalah suduk dan garpu. Suduk dan garpu. Kalau ada pinggan, mesti ada suduk dan garpu. Oke, itu adalah 6 alatan yang kita belajar hari ini. Apa yang pertama tadi? Kuali. Yang kedua,
Sudip. Yang ketiga, pisau. Yang keempat, papan pemotong. Dan yang kelima adalah pinggan. Yang keenam, apa yang keenam? Ya, sudu dan garpu. Jadi 6 alatan ini kita belajar hari ini. Sekurang-kurangnya murid boleh tahu 3 dan boleh ingat 3. Boleh mengenal 3 alatan. Kalau lebih lagi bagus. Oke, boleh paham semua? Boleh? Oke, bagus. Kita teruskan pula dengan apa tadi cikgu cakap? Alatan dan bahan. Oke, hari ini cikgu fokuskan kepada bahan kering yang asas yang terdapat di dapur. Oke, yang pertama kalau kita mau memasak, mau menggoreng, kita mesti ada ini. Kita mesti ada apa ini? Minyak masak. Ada pelbagai jenis minyak masak, pelbagai jenama. Yang cikgu ada sekarang adalah jenama naik. Jadi ini adalah bahan asas yang kita perlu ada di dapur dan mesti ada untuk menggoreng. Bahan yang kedua adalah gula. Gula, gula. Oke, kita perlu tahu bahan yang perlu ada di dapur adalah yang kedua adalah gula. Oke, bagus. Oke, bahan yang ketiga untuk makanan kita lagi sedap, kita perlu ada garam. Oke, tidak kira lah apa jenama, yang penting kita tahu itu adalah garam dan gula. Oke, ini yang ketiga, bahan ketiga adalah garam. Sebut dengan cikgu, garam. Oke. Dan seterusnya. Bahan yang keberapa sudah? Keempat. Oke, yang keempat kita ada kicap. Oke, kicap. Ini kicap yang sangat famous kita di Sabah. Oke. Boleh guna apa-apa jenis kicap dan jenama yang terdapat di pasaraya. Jadi ini adalah salah satu bahan yang ada di dapur untuk kita gunakan semasa memasak. Oke, kita ada kicap dan seterusnya kita ada sos. Ada bermacam-macam sos kan. Contohnya apa? Sos apa yang kamu tahu? Ya, sos tomato, sos chili, lagi sos tiram kan, ada sos Thai. Jadi ada bermacam-macam jenis sos yang terdapat di dapur yang biasa kita gunakan untuk memasak. Oke, bahan yang terakhir tadi kita ada apa tadi? Minyak masak, gula, garam, apalagi kicap, sos. Oke, yang keenam dan yang terakhir adalah tepung. Ya, tepung. Tepung kita biasa gunakan untuk memasak apa? Boleh campur dalam makanan, boleh buat kue, boleh buat cake, macam-macam kita boleh guna dengan tepung. Dan tepung pun ada bermacam jenis, contohnya tepung gandum, tepung kanji, tepung beras, kan banyak lagi jenis. Kita cuma perlu tahu yang asas di mana kita perlukan tepung. Oke, jadi sudah ada 6 bahan, yaitu minyak masak. Yang kedua apa tadi? Gula. Yang ketiga garam. Yang keempat kicap. Yang kelima sos, dan yang keenam adalah tepung. Oke, very good. Cikgu harap semua dapat paham dan dapat ingat bahan-bahan dan alatan yang cikgu tunjukkan tadi. Oke, selepas ini kita akan buat activity di mana murid-murid akan
melakukan activity treasure hunt atau pencarian harta karun. Jadi murid akan ke dapur dan kita akan cari bahan-bahan dan alatan ini. Lepas tu murid-murid akan menamakan alatan-alatan ini dan dapat memilih alatan yang betul. Oke? Dan bahan-bahan yang betul. Oke. Bagus. Oke, untuk hari ini itu saja yang kita belajar, dan ingat apa yang kita mau capai hari ini. Mesti tahu apa alatan yang digunakan di dapur untuk memasak dan bahan kering yang kita belajar hari ini untuk memasak. Oke, terima kasih untuk perhatian semua dan komitmen kita. Lepas ini terus ulang kaji dan kita buat activity. Sekian, terima kasih.